Di Malaysia kalau dibandingkan dengan Indonesia atau beberapa negara lain itu permusuhannya terlalu tajam. Permusuhannya terlalu tajam. Menarik yang aku pandang sebagai sesuatu yang sangat menarik tentang Indonesia adalah political literacy. Kefahaman politik. Literasi politik. Sistem politik Indonesia dan Malaysia jelas berbeda. Indonesia menganut sistem presidensial dengan pemilihan langsung. Adapun Malaysia menganut sistem parlementer, dan Perdana Menteri dipilih oleh parlemen, tidak dipilih langsung oleh rakyat. Mungkin karena itulah, pemilu Indonesia selalu menarik perhatian bagi rakyat Malaysia seperti yang tampak pada video berikut ini. Untuk pilihan raya ini telah pun diketahui lebih awal. Jadi sebenarnya bagi masyarakat Indonesia 14 hari bulan pada hari ini dia dah tahu beberapa tahun yang setahun yang lalu telah ditetapkan. Dan proses yang disebut sebagai proses kempen juga telah berlaku 3 bulan sebelum Jadi ini adalah satu proses yang cukup menarik, dan bahkan masyarakat Indonesia sebenarnya berhadapan dengan tahun pilihan raya. Jadi tahun 2024 ini adalah tahun pilihan raya di mana kita akan ada pilihan raya pada kali ini 14 hari bulan ini pada 14 Februari ini untuk pemilihan 5 kertas undi yang harus dicoblos. Itu coblos. Kita guna kaedah memangkah. Mereka menggunakan paku cucuk di dia namakan itu proses coblos. Jadi uniknya kita kalau kita di Malaysia biasa kita pangkah mereka tidak. Dipanggil proses mencoblos. Itu maknanya batang paku diberikan pada pengguna cucuk kepada kertas undi yang nak dipilih. Jadi ada setiap orang akan menerima 5 kertas undi. Kertas undi itu adalah pemilihan yang pertama, pemilihan presiden dan wakil presiden, kemudian Dewan Legislatif ataupun DPR, kemudian yang ketiga DPPRD iaitu Dewan Perwakilan Daerah Wilayah macam kita negeri gitu. Kemudian Dewan Perwakilan Rakyat Daerah di Perdi Kota, dan juga adalah Dewan Perwakilan Daerah di PPD. Itu dia punya ni. Dan ada satu lagi, sepatutnya dahulu dicadangkan supaya pilihan pilkada ataupun kepala daerah sekali kan. Sepatutnya ada satu lagi. Tapi konsensus akhirnya masyarakat dan juga diputuskan supaya diasingkan pada bulan November nanti. Jadi rakyat Indonesia ini apa yang berlaku pada hari ini ada mereka memilih untuk 5 kertas undi. Kemudian kalaulah yang paling hangat dibincangkanlah tentang pilihan presiden dan wakil presiden. Kalau presiden dan wakil presiden ini mencapai lebih 51% undiannya, maka tak perlu pergi kepada pusingan kedua. Kalau kurang, maksudnya perlu ada pusingan kedua. Maksudnya pertengahan tahun nanti akan ada pengundian sekali lagi khusus untuk presiden dan wakil presiden, dan kemudian di hujung tahun pula November akan diadakan suara pilkada, iaitu kepala daerah pula yang gubernur. Hal lain yang amat membedakan antara demokrasi Indonesia dan Malaysia adalah masalah sentimen agama dan perkauman. Di Malaysia hal ini amat kental, adapun sentimen agama dan perkauman di Indonesia kurang menonjol. Nah, berikut ini adalah pendapat warga Malaysia. Satu benda yang aku sangat menarik yang aku pandang sebagai sesuatu yang sangat menarik tentang Indonesia adalah political literacy. Kefahaman politik. Literasi politik. Literasi politik. Benda tu adalah sesuatu yang bagi aku seringkali menarik perhatian aku sebab kalau kita tengok political discourse di Malaysia, diskusi politik, perbincangan politik di Malaysia, kadang-kadang diskusi tu terlalu surface level, terlalu murah-murahan. Ada pergaduhan yang murah-murahan, perbalengan cacian dan makian yang murah-murahan. Artileri politik dia pun murahan. Artileri taktik politik pun terlalu murah. Dia akan mainkan sentimen-sentimen yang murahan. Tetapi di situ even tak payah pergi jauh lah, bulan 7 lepas bila aku sempat ke Lombok, dan individu yang aku naik
Grab daripada airport ke hotel kan. Dan even Grab driver aku pun dia adalah bekas, dia pernah bekerja di Malaysia dalam construction sector. Boleh dikatakan lower middle class punya orang, tetapi cara dia membicarakan politik negara dia tu was with so much of depth, so much of philosophy, so much of nuance. And benda tu across the board tau. Hang pergi hang borak dengan orang upper class ke, hang borak dengan middle class, hang borak dengan lower class, across the board orang ada pemahaman politik yang luar biasa. And that's why benda ni kita pernah borak pasal budaya bola sepak di Indonesia. Kenapa budaya bola sepak itu sangat menarik dan mendalam adalah kerana kefahaman politik, kefahaman sentimen kenegaraan itu juga dibawa ke dalam bola sepak. A sense of identity, a sense of belonging. Apa fungsi bola sepak kepada masyarakat, hubungan di antara perjuangan working class. Benda-benda macam tu semua diorang ada, bukan sekadar memahami surface level, tetapi diorang seolah-olah ada deep dive ke dalam benda tersebut. Dan that thing will always fascinate me tentang Indonesia. Kalau nak menghubungkan, tetapi apa yang berbeza dengan Malaysia dan juga di Indonesia yang saya rasa kita perlu pelajari ialah kita tidak mengamalkan budaya politik lama. Maksudnya bermainkan dengan sentimen kaum, bangsa, agama dan sebagainya. Kerana macam yang Saudara Fakhrul Aziz sebut dalam jawapan awal beliau kepada soalan kepada moderator tadi, ialah apabila generasi muda ni dah mula membahaskan soal dasar. Gibran faham pasal hilirisasi, Prof Mahfud tidak faham soal nikel dan sebagainya. Jadi dia orang dah membahaskan perkara itu. Jadi inilah sebenarnya cabaran besar dalam konteks kelompok muda pada hari ini, ialah membawa politik idea. Maksudnya kita bertekak, kita bergasak, tetapi jangan kita kesampingkan perihal idea dan membahaskan apa yang parti yang kita sokong nak bawa ke depan. Ketimbang kita membincangkan parti ini membawa bangsanya apa ataupun agamanya apa, kita kena tinggalkan. Dan menariknya, walaupun Anies ini dilabelkan dengan politik identitas usai kemenangan beliau di dalam pilihan raya gubernur pada 2017, itu tidak melekat pada beliau dalam pilihan raya pemilu kali ini. Maksudnya orang membahaskan soal dia nak berbanding hanya membangunkan IKN, dia nak membangunkan 40 kota di Indonesia yang sama macam IKN. Orang membahaskan soal itu. Nak membangunkan 20 stadium yang sama macam JIS di kota-kota di Indonesia. Maka orang tidak bercakap lagi soal dia disokong oleh kelompok-kelompok far right tertentu di Indonesia. Tidak. Benda tu terus hilang. Kerana perbahasan dah perihal idea dan bercakap soal politik pembangunan dan politik dasar. Itu yang saya nampak wajar kita ambil teladan daripada negara jiran kita. Selanjutnya kita akan simak pendapat pemimpin Malaysia, yakni Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan mantan Perdana Menteri Mahathir Mohamad. Mengulas mengenai situasi politik di negara ini, jelas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, fokus utama ketika ini ialah soal kestabilan politik. Berbeza dengan Indonesia katanya, situasi politik di Malaysia telah diwarisi sejak kepimpinan Tun Dr. Mahathir Mohamad lagi. Beliau berkata demikian dalam rancangan televisyen Indonesia Nation Hub special interview bersama Datuk Seri Anwar Ibrahim yang disiarkan di saluran CNBC Indonesia TV. Di Malaysia kalau dibandingkan dengan Indonesia atau beberapa negara lain itu permusuhannya terlalu tajam. Permusuhannya terlalu tajam. Ini sebenarnya mungkin warisan dari cara style pimpinan Mahathir. Siapa yang tidak dukung dia itu musuh dan mesti tangkap atau di apa-apakan begitu ya. Dan ini terus berkembang sehingga sekarang. Tetapi alhamdulillah cepat kita memikir soal negara, soal masa depan, soal kestabilan politik. Jadi untuk kita membentuk koalisi dengan prinsip ini, tata kelola, tolak rasuah atau korupsi, itu bila disepakati itu diterima. Dan saya ada dukungan 2/3 majoritas. Jadi cukup untuk mentadbir dengan tenang. Jadi mudah-mudahan rakan-rakan di oposisi itu tidak terlalu mempertajamkan. Dan saya juga minta mereka hindari ini kenyataan menghukum orang, kafirkan orang. Itu kalau itu diringankan, jadi kita boleh berdialog dengan baik. Demokrasi berjalan dengan lebih baik sekarang sejak presiden baru, dan saya yakin
rakyat Indonesia faham selok-belok demokrasi dan ini adalah satu faktor yang amat penting kerana demokrasi satu sistem yang sukar diamal kerana dianya agak kompleks. Tetapi walaupun kompleks, kita kena terima dalam demokrasi kemungkinan kalah. Ada setengah negara apabila menerima demokrasi tak nak kalah. Kalau kalah mereka memberontak. Jadi itu tidak boleh jadi demokrasi. Kita kena terima kekalahan dan tunggu 5 tahun lagi bila ada pilihan raya kita sekali lagi mencuba. Tapi saya dapati bahawa Indonesia sekarang dapat menjalankan proses pemilu dengan cukup baik walaupun terdapat 17,000 pulau dan rakyatnya sudah 240 juta. Jadi ini bukanlah satu negara yang mudah ditadbir. Tapi kita di Malaysia sebuah semenanjung dan pulau Borneo saja, dan kita mempunyai penduduk seramai 30 juta dan agak mudah bagi kita menghubungi antara rakyat dengan kerajaan. Sebab itu kalau ada masalah kita boleh bertindak dengan lebih cepat. Begitulah guys, pendapat pemimpin Malaysia mengenai demokrasi di Indonesia. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi.